dengan uh, tuan rumah PJ City seperti biasa dengan uh, jersey home nya itu biru muda untuk mengawal dengan baik dan pada Forestry dalam kawasan penalti Forestry kali ini dapat peluang gol oh, terkena palang gol daripada Nazri Faiz Mansor. Shay Lauri juga meninggalkan kawasan pertahanan untuk naik ke atas. Syarif Saad juga bersedia terus antara ke depan dilakukan dan oh, sayang sekali Arif Aiman Masuk Arif tiga poin menghalang. Lepas Arif Aiman kali ini bagaimana peluang untuk Pekson? No. Oh. Dapat dia halang di situ. Boris Dery. Oh! Sers tersasar sedikit saja. Dan kali ini Arif Aiman. Mara ke dalam kawasan penalti. Arif Aiman. Pekson untuk JDT. Oh! Tersasar daripada Pekson dan Silva. Tangannya tidak berada di bahagian badan. Backside. Goal! 1-0. Jadi di depan menangani Backside dan Silva. Nah, baik kali ini peluang untuk Malik Jasuli menggerakkan bola di bahagian sayap. Bagaimana Darren Lok menanti di depan. Darren! Goal! Oh! Inilah Darren Lok yang kita kenali mereka sedang berusaha untuk melakukan serangan dan kali ini bagaimana Akyar percuannya gol Akyar Rashid minit ke-85 ini gol yang cukup penting saya kira bagi JDT baik kali ini gerakan yang dilakukan dan kali ini peluang dimiliki oleh PJ City bagaimana agaknya PJ City dan gol Dan kalau melihatkan kepada barisan penjaring-penjaring itu, saya pun semakin khuatir memandangkan tingkap antarabangsa ataupun perlawanan-perlawanan antarabangsa akan berlangsung dengan pasukan kebangsaan kita akan menyertai Kings Cup yang akan dilangsungkan di Thailand. Malaysia akan melakukan Thailand. Kita akan bercerita tentangnya pada penghujung siaran ini nanti. Tetapi kita cakap terlebih dahulu tentang perlawanan yang dilangsungkan di Petaling Jaya. Tadi kamu sebut kan hmm. anda sebut pasal JDT hmm. dengan PJCT ni dia ada sejarah-sejarah tersendiri dia. Ya ha. dia kuat macam selalunya macam fumble lah tim tu. Oh. PSG City tu macam fumble untuk uh, Joe JDT lah. Okey. Saya ingat saya dua tahun yang terakhir ni macam bagilah body dia yeah. macam kalau nak menang pun macam quite uh, Tough. difficult lah. Okay. Tough lah okay. untuk okay. pasukan okay. JDT. Mm -hmm. Dan uh, malam ni juga masih lagi skrip yang sama. Mhm. Mm yep. uh, dua sama saya pun ada uh, melihat game dan a uh, ya yeah. possession uh, attack ke arah gol. Saya rasa sedikit lebih lah JDT tetapi Pasca PSG City juga memberi saingan lah dan a uh, ya yeah mereka berjaya menyaring dua gol yang saya rasa gol yang yang mereka lakukan apabila mereka berlatih dan saya rasa crossing dia Mahali cukup banyak. Okey. Uh, sambung balik apa yang disampaikan oleh Niza tadi. Kedudukan dua sama ini juga pernah berlaku dalam saingan liga di uh, stadium yang sama pada 25 September tahun 2020. Zah. Mm -hmm. Ketika itu Kesti Jaisilin dan juga Keguru Sami adalah penjaring untuk PJ City. Manakala Safawi dan juga Gonzalo Cabrera adalah penjaring untuk pasukan GDT. Tapi kali ini keadaannya menyaksikan uh, GDT skor terlebih dahulu. Mesti siapakan uh, penalti yang sepatutnya tidak ada pertikaian. Sebab memang dia uh, handle bola itu. Bola itu terkena tangannya mm, dalam yeah. situasi di mana kedudukan badan dan juga tangannya yang naik ke atas. Yang menyebabkan pengadil uh, iaitu saudara Ahmad Zuhaidi Zulkifli tidak punya keputusan lain selain daripada mereka Penalty. dan sepakkan Penalty. penalti. So Baxter dapat menyelesaikan jaringan. Tetapi saya, anda dan juga penonton-penonton semua amat teruja melihatkan bagaimana PJ City bangkit dan kemudiannya menerusi Darren Lock dapat menyemakan kedudukan. Ya, betul. Kita cerita pasal dua gol yang terlebih dahulu. Ya, Darren Lock eh. Baxter dulu, uh, penalti Backson dulu. Dah, saya ya hari itu masa lawan PLFA pun dia menjaringkan dua gol melalui penalti dan hmm. ya saya rasa Pulang-pulang sebegitu takkan dilepaskan oleh penyerang sebagus uh, Buxton hmm. dan uh, dari segi uh, betul ke ataupun tidak betul penalti itu saya rasa memang itu show penalti lah kerana betul-betul mm -hmm. kena tangan uh, pemain PJ City apabila uh, Rangers Perumah ingin hmm. ingin membuat crossing dan hmm. uh, mm -hmm. ya saya rasa dengan mudahlah Ferguson, uh, Bergson membuat uh, satu saya rasa ya tendangan placing yang yang betul-betul ke arah penjuru pintu. Ketika Goal. berdepan dengan uh, Radhi Hazli dia tendang ke sebelah kanan goalkeeper. Ya, tapi tapi bawah, kali ini berdepan ya. dengan Kalimullah mm -hmm. juga rakan seperlatih Radhi Hazli mm -hmm. dalam melaksanakan kebangsaan dia memilih untuk menghantar bola tinggi ke sebelah kiri. Mm -hmm. Kita tak akan perbincangkan tentang teknik, tentang skill betul. yang dimiliki oleh Bexen untuk memastikan jaringan penalti. Betul. 10 out of 10 memang ada skor, tetapi kita nak cerita, kita nak berikan sedikit kredit, uh, bukan sedikit lah pada saya kita akan nak berikan kredit kepada PJ City dan juga Darren Lock yang dapat menghasilkan gol yang yang begitu baik itu. Ya, yep, saya setuju. Uh, dari segi gerakan, hmm. uh, saya rasa bermula daripada Mahali, Mahali yang membuat crossing yang saya rasa memang memang itu kegemaran uh, Darren Lock membuat hmm. larian ke arah hmm. near post hmm. dan uh, membuat satu tapping nipis untuk menjaringkan gol dan saya rasa. Ini memang selalunya adalah berlaku dalam diri Darren Lock bila dia lah kerana saya dia suka memang dia akan pergi ke depan dia lari ke depan dia untuk pose. memotong betul dan juga untuk mengatasi ya. siapa tu uh, Syahrul Sa'ad untuk gol penyamaan sebab uh, kita semua tahu Darren Lock uh, bila ada dalam kotak penalti dia memang agresif dan mm -hmm. uh, dia tidak tidak menunggu tempat yang dia berdiri dia mm -hmm. akan pergi mm -hmm. 2 3 meter untuk okay. mengambil bola itu dan ini yang terjadi jugalah gol ini ya, dia okay. pergi dalam 2 3 meter ke arah near post dan membuat satu tapping yang baik. Arininya jaringan itu dihasilkan oleh ex JDT, okay, Assist betul. itu pun daripada ex JDT juga. Yeah, yeah, Okey, uh, ramai juga yang memperkatakan tentang kebolehan mahali Jasuli. Mm -hmm. Pada usia di penghujung 20-an, dia masih lagi ada sentuhan. Dia masih lagi boleh bermain baik pada beberapa posisi yang diletakkan oleh P Maniam. Prestasinya pada pandangan anda? Ya, pemain seperti Mahali, saya rasa tidak perlu bermain setiap game. Kerana ah, umur, okay. dari segi umurlah. Okay. Dan Mahali juga ada uh, sejarah kecederaan, saya rasa. Okay. Uh, seperti apa yang dilakukan oleh coach Pimaniam terhadap uh, Mali saya setuju kerana uh -huh. ada hari dia bermain dalam kesebelasan uh -huh. ada certain game dia akan masuk sebagai pemain gantian jadi uh -huh. saya rasa itu adalah peranan Mali yang cukup sesuai lah untuk dia sekarang lah. dan uh -huh. uh, malam ni terbuktilah dia main and then bagi 101% dan berjaya mendapatkan satu asis untuk diri dia. Okay, reputasi JDT kita tahu dalam kedudukan sebegitu mereka pasti akan menggunakan segala kedrat yang mereka miliki di bench, di bangku simpanan untuk mereka menghantar pemain-pemain yang attacking minded. Betul. Akhiar Rashid, Safiq Ahmad semua dibawa masuk dalam perlawanan ini dan dia telah menghasilkan jaringan pendahuluan pada minit ke-86. So, Ahya dah lama tak main. Sekali-sekali dia main tetapi apabila dia dapat masuk, dia dapat skor. Ini juga merupakan satu uh, situasi yang saya rasa melegakan Kim Panggon. Dengan pasukan kebangsaan melihatkan, okey awak tak main lama, minit apa pun kurang tetapi masuk efektifnya dia dapat skor. Saya setuju kerana saya rasa untuk Akiah sendiri pun dia memang nak gol itulah dia nak main dan dia nak gol dia nak gol and then ialah untuk mendapatkan uh, minit bermain dengan pasukan JDT memang uh, perlu bersaing dengan pemain yang ada lah yeah, yeah. dan uh, ya yeah, saya rasa malam ni Akia dapat peluang bermain dan dia dapat menjaringkan gol saya rasa memang satu kelegaan ke kelegaan yang besar lah untuk dia kerana mm. nama dia juga tersenarai dalam skuad kebangsaan yeah, yang kali ini jadi saya rasa sebagai penyerang Uh, ya yang yang muda yang ingin ingin uh, yeah, menunjukkan yang, yang dia juga pemain yang pemain yang berkualiti dan mm -hmm. juga international uh, level saya mm -hmm. rasa memang saya rasa Akiam memang perlu sangatlah gol okey seorang naik. lagi pemain yang turut mencuri tumpuan kita kita tahu PJ City semuanya locally made pemain-pemain oh. uh, <laughs> tempatan semuanya mereka pasti tidak mahu selepas uh, beberapa episod-episod yang mendukacitakan Uh, berturut-turut kalah tetapi selepas mereka mencapai kemenangan ke atas pasukan Selangor 1-0 di gelanggang yang sama uh, seolah-olah macam semangat tu masih ada lagi untuk mereka dapat menyamakan kedudukan jaringan daripada S uh, R Kogelswarn jaringan daripada Kogelswarn ini berpunca kalau kita lihat lagi sekali hmm. berpunca daripada kebocoran Betul, di bahagian tengah JDT ya, ya. perkara ini pun jarang-jarang berlaku Zah dalam uh, saingan liga dan juga dalam pelawanan-pelawanan. Ya, walaupun kita semua tahu pasukan JDT pasukan yang kuat hmm. di setiap posisi. Hmm. Uh, tetapi apa yang berlaku dalam kes uh, Kogi menjaringkan gol? Saya rasa mereka push up uh, terlalu tinggi dan uh, di, di, uh, di area centre back hmm. ada seorang pemain telah keluar daripada posisi dan ha. di situ lah yang Kogi Kogi masuk. Ya. Lauri. ya, dia keluar. Dan uh. uh, Kogi masuk di arah, uh, di arah uh, itu kosong. dan kita lihat pada betul. sebelah sana pun kosong. Ada dua players uh, untuk PJ City yang berpeluang seperti itu. Tapi yang kita ingin katakan di sini, Aha. kebijaksanaan Kogi mencari Aha. ruang untuk okay. dia dan okay. membuat satu placing yang saya rasa uh -huh. gol yang baik. Uh -huh. uh, dia tidak menunggu lama. Hanya membuat uh, dua, tiga uh, sentuhan saja uh -huh. untuk pergi betul-betul di arah. Dia dikejar di situ gol. oleh yeah. Carlos Di Murgah. Uh -huh. uh, kita lihat bagaimana dia, dia dapat melakukan satu larian yang cukup bijak. Uh, dia dapat chip. Kapten JDT dan juga penjaga kebangsaan Farizal Malias. Mm Apakah terlalu awal untuk JDT turun semula ke gelanggang selepas kejayaan FA Cup? Ya, saya rasa Memang dah Itu jadual dia Dan Memang untuk dari segi Kekuatan pasukan Saya rasa tak ada masalah Kerana mereka mempunyai Skuad yang besar hmm. Malam ni mereka menukar Hanya dua pemain Syafiq dan juga Nasmi Fahim Yang masuk hmm. Daripada kesebelasan yang bermain Dalam PLFA hmm. tempoh hari hmm. Dan saya rasa memang Tak ada masalah Kita boleh nampak Cara mereka bermain Tetap yang sama Tetapi mungkin malam ni Keinginan PJ City tu Lebih daripada oh, mereka okay. dan, Anda memberikan kredit Kepada PJ City Ya hmm. memang okay. Saya akan Akan cakap benda ni Kepada Coach Maniam lah Kerana hmm. dia yang Orang yang yang menjadikan kita perkara kena ini berlaku. Kita kena beritahu juga. Ya. Ke, kita kena bagi ucapan tahniah kepada geng kita ini. Ya, Pemaniah ya, batas ya, ya. kejayaan. Uh, Sebab semua local player. lokal. Ya, beliau untuk mengikat dan juga menghampakan Hector Bedoglio untuk menjulang piala yang kedua iaitu Liga Super. Kerana mereka akan tunggu untuk beberapa pelawanan lagi sebelum betul-betul ditabalkan. Confirm sebagai juara dalam saingan Liga Super. Kita cuba dapatkan... Uh, pandangan yang lebih jelas lagi daripada sahabat yang bertugas di Petaling Jaya ketika ini Azlani yang berada di sana Mana dia? Uh, ada? Ya, saya sini Oh, okey ya, Ada Hang tak main sepi hari ini? Dah habis dah? Apa? Dah, dah, tak, dah tak, tak berkayak, tak berkenu lagi dah? Habis dah? Uh, dah, tak ada dah Dah, balik dah sini Balik kepada sukan Balik kepada realiti ya? Sukan-sukan eh? sukan biasa Ah, uh, Balik kepada uh. realiti ya? Eh? Okey. Kita dapat lihat hari ini ada satu pelawanan yang cukup menghiburkan. Uh, saya percayalah, saya percaya keputusan ini amat-amat uh, digemari oleh penyokong-penyokong yang mahu melihat the local team dapat mengikat pasukan JDT tetapi hakikatnya dua-dua tim pada saya telah memberikan persembahan yang... Uh, top performance kepada mereka. Cuma JDT tidak mengambil kesempatan sebetulnya untuk memenangi perlawanan ini dan juga mengesahkan kejuaraan mereka lebih awal, uh, Lenny. Ya betul. Uh, apa tu? Apa yang saya boleh lihat hari ini hmm. uh, pemainan JDT seperti biasa memang mantap dengan passing semua. Dia orang buat tu uh, dua pertukaran ini dengan Nazmi dan Safiq Rahim masuk hmm. Uh, hmm. di bahagian tengah dan okay. um, Cuma saya rasa dia punya finishing kot mungkin kurang tajam sikit daripada yang kita lihat sebelum-sebelum ini. Bertson punya finishing, For, uh, Fernando Forestieri punya finishing mungkin uh, tak berapa bagus hari ini. Mm -hmm. Sebab uh, manakala PJ City, dia orang ada tiga shots on target je. Aha. Lepas tu dia orang convert dua gol. Lepas tu lagi satu saya rasa mungkin... Um, pertukaran uh, Pimanium uh, masukkan kogi pada minit uh, 60 lepas tu uh, lepas tu gol terus terjadi a uh, pada minit 73 hmm. and then kogi score the winning goal tu juga memang segood tactical move lah masukkan kogi pada second uh, last half an hour tu lagi satu saya rasa um, uh, mungkin Nazmi dengan Safiq a uh, patut dikeluarkan awal sikit kot sebab oh, okay, um, dia orang okay. tadi dia orang sebab selalunya saya pun uh, Nazmi dengan Safiq kalau kita tengok dia orang tak main full game tapi hari ni macam dia drag sampai almost 90 minit bila dah hmm. terkena goal equalizer tu baru dia orang macam cepat-cepat Hater tukar, tukar tukar double sub tadi masukkan hmm. Sumareh dengan tu seorang lagi tapi tapi tak sempat buat apa memang uh -huh. 91st minute equalizer uh -huh. so saya rasa memang um, finishing hari ni play uh, play a part lah sebab finishing PJ City memang on point yeah huh? finishing JDT tak on point hari ni okey kita dapat lihat dalam uh, pelawanan in ini Izrani uh, pemain-pemain tempatan kita Darren Lock skor Akhyar Rashid skor Kogiles Warren skor saya nak sentuh tentang persembahan daripada Akhya dan juga Darren Lock. Dua penyerang hopeful national striker dalam game ini. Pandangan anda pula yang berada di sana? Okey, uh, Darren Lock uh, saya boleh apa yang saya boleh katakan uh, tentang Darren Lock. Hmm. Dia hari ini memang tak dapat chances langsung first half. Okey. Okay. Okay. Second half Aha. dia dapat satu chances. Satu gol terus. So ah. tu memang Darren Lock. Okay. Memang kita nampak bola, memang bola Mahali itu memang Memang untuk Darren Lock finish ya. Memang yeah, dia betul. finish, memang betul. tu dia punya finishing dia selalu. Hmm. Memang kita tengok banyak kali dah season ni, season lepas. Yes. Memang tu susah uh, Darren Lock <laughs> nak uh, terlepas daripada gol bola macam tu. Lepas tu Akia hmm. memang masuk lambat tadi. Lepas tu dia dapat chances tu memang finishing dia pun memang bagus. Hmm. Jadi memang a uh, Darylock sekarang still uh, local player top scorer dengan 10 hmm. gol lepas gol tadi. So yang lain jauh di belakang dia. Yep. So memang Darylock still our local number one player lah I guess. Number one uh, local striker. Azrani, terima kasih banyak. Jumpa di right. office nanti. lah. Malam ni dah tak sempat kot. Okay. Okeylah. Ya? Alright. Okay.